Pada bulan Mac lalu, pangsapuri 7 tingkat di Manchester, Switzerland berhampiran dengan bangunan Casino Barrier telah dikejutkan dengan kes 5 ahli keluarga terjun setinggi 65 kaki dari balkoni pangsapuri rumah mereka dalam tempoh selang 5 minit di antara satu sama lain sekitar jam 7 pagi. Kira-kira 30 anggota polis berada di tempat kejadian dan kemah forensik putih telah dipasang di hadapan bangunan pangsapuri itu bagi menjalankan siasatan terhadap kes ini setelah mendapat panggilan dari salah seorang saksi yang melihat 5 tubuh terbaring di lantai. Menurut siasatan awal, hanya sebuah tangga ditemui di balkoni tersebut dan polis percaya tidak terdapat sebarang tanda-tanda pergelutan di situ atau kehadiran orang lain. Tambahnya lagi, 4 mangsa yang ditemui dikenali sebagai Eric David, Nasrin Firaun, adik kembarnya Najis dan anak perempuan pasangan itu yang berusia 8 tahun. Seorang mangsa cedera parah telah dimasukkan ke hospital dalam keadaan serius dan bertarung nyawa iaitu anak lelaki mereka yang berusia 15 tahun. Hasil soal siasat terhadap jiran-jiran mangsa, keluarga itu selalunya senyap dan sentiasa menyendiri. Mangsa tidak pernah bertanya khabar atau menyapa jiran-jiran di situ. Pada hari-hari sebelum tragedi itu, mereka melihat mangsa memesan banyak bungkusan hampir setiap hari selain terdapat bau kemenyan yang kuat datang dari pangsapuri itu dan mendakwa berkemungkinan keluarga terlibat dengan pemujaan. Lelaki itu bekerja dari rumah, manakala isterinya adalah seorang doktor gigi yang pernah bekerja di Paris dan adik kembar wanita itu pula adalah seorang pakar mata. Ibu mahupun anak perempuan mereka yang tidak bersekolah itu tidak berdaftar dengan pihak berkuasa tempatan dan hanya saudara kembar ibu itu sahaja yang bekerja di luar rumah. Polis berkata kejadian itu berlaku selepas 2 pegawai tiba di bangunan itu kira-kira jam 6.15 pagi untuk melaksanakan warat terhadap bapa itu bagi mendapatkan penjelasan berkenaan persekolahan di rumah terhadap salah seorang anak mereka. Para pegawai mengetuk pintu tetapi tidak dibuka oleh mangsa dan hanya mendengar suara bertanya siapakah mereka. Tetapi setelah pegawai tersebut menjawab, mereka tidak lagi mendengar sebarang suara atau bunyi di mana suasana tiba-tiba menjadi sunyi. Pegawai itu berlalu pergi setelah gagal menghubungi keluarga tersebut. Kes itu jelasnya telah timbul kerana keluarga itu gagal menjawab permintaan maklumat daripada pihak sekolah yang merupakan rutin apabila kanak-kanak bersekolah di rumah. Sambil menambah bahawa pihak sekolah tidak mempunyai masalah dengan undang-undang di luar isu mengenai persekolahan anak lelaki pasangan terbabit. Setelah itu, polis menerima panggilan dari seorang saksi mengatakan bahawa ada orang telah terjatuh dari balkoni pangsapuri. Polis kemudian bergegas ke tempat kejadian dan menemui 5 mangsa, 4 mati dan 1 cedera parah. Sebelum atau semasa kejadian itu, tiada saksi termasuklah 2 pegawai polis yang hadir di tempat kejadian pada 6.15 pagi itu. Menurut beberapa maklumat yang diterima, orang yang lalu lalang di kaki bangunan ada mendengar sedikit bunyi dan tangisan yang datang dari pangsapuri atau balkoni, kata polis. Manakala seorang lagi penduduk yang tinggal di tingkat 1 bangunan pangsapuri itu menyifatkan ada mendengar bunyi dentuman pada pagi hari kejadian dan keluar untuk melihat apa yang berlaku. Tetapi dia hanya melihat 5 tubuh terbaring kaku tanpa kasut. 10 meter dari bangunan itu, 3 sebelah dan 2 di sebelah yang lain, kata seorang jiran mangsa. Penyiasatan teknikal juga tidak menunjukkan tanda amaran tentang tindakan sedemikian dan menurut sumber lain, keluarga ini mula terobsesi dengan teori konspirasi yang dikaitkan dengan virus COVID sejak permulaan wabak itu menular. Mangsa-mangsa yang juga merupakan keluarga kaya itu mempunyai simpanan pelbagai jenis makanan yang tersusun dengan baik serta tidak mempunyai hubungan dengan orang luar. Kata polis, kesemua elemen ini menggambarkan ketakutan terhadap campur tangan pihak berkuasa dalam kehidupan mereka. Polis menyatakan kes ini masih lagi disiasat dan pasukan forensik telah mengambil sampel dari balkoni pangsapuri 7 tingkat itu bagi mencari punca sebenar kejadian. Polis tidak menolak kemungkinan kejadian ini bermotifkan bunuh diri kolektif berdasarkan bukti yang mana kesemua mangsa melompat dari balkoni satu demi satu dalam masa selang 5 minit setiap seorang. Sebagai makluman anda, keluarga itu semuanya merupakan warga Perancis yang telah tinggal di Switzerland selama beberapa tahun dan mempunyai status permastautin. Kejadian ini telah mengejutkan Manchester, sebuah bandar tepi tasik yang terkenal sebagai tempat tumpuan pelancong dan festival jazz tahunan dengan berita kematian yang mengerikan dan penuh tanda tanya ini. Semoga kejadian yang menimpa 5 ahli keluarga ini menjadi iktibar agar jangan terlalu obses dengan sesuatu yang berada di sekeliling kehidupan kita. Kematian bukanlah satu jalan penyelesaian terhadap sesuatu masalah.
Bahkan ia hanya menambah kepada penderitaan terhadap orang yang ditinggalkan. Jauhi kemurungan dan luaskan pergaulan yang sihat.